saya tengok dia interview ni, dia satu, dari segi orang yang interview ni, dia tersasar kefahaman. Orang yang TV station tu lah, penduga-duga tu. Dia kefahaman dia banyak tersasar. Dan soalan-soalan dia adalah soalan-soalan sebenarnya yang membayangi ataupun yang memantul balik kepada puak-puak di Malaysia. Macam puak-puak di Malaysia mengatakan bahawa orang bukan Melayu boleh jadi Perdana Menteri. Dan mereka memberi contoh Rishi Sunak, orang India jadi Perdana Menteri Britain. Ataupun Kamala Harris, timbalan not president Amerika. Mereka memberi contoh begitu. Dan Tun menjawab sewajarnya. Maksud dia di sini, puak-puak di soalan-soalan itu yang mencerminkan puak-puak yang ada di Malaysia ni, mereka ingat siapa saja yang menjadi warga negara Malaysia boleh menjadi Perdana Menteri. Memang boleh. Tapi isunya ialah orang macam Rishi Sunak yang menjadi Perdana Menteri Britain dan Kamala Harris menjadi naib presiden Amerika adalah mereka yang telah bermasal chain dan telah menjiwai budaya dan amalan di negara yang mereka dilahirkan. Mereka tidak ada, yang pentingnya mereka ini tidak ada mencari pendatang. Ini isunya. Walaupun Tun tak sebut. Tapi sebenarnya selama ini, mengapa kita mengkritik mereka yang bukan Melayu untuk apa ni dalam banyak hal, ialah mereka bukan Melayu, walaupun mereka bukan pendatang, walaupun yang datang tu tok nenek mereka, tapi mereka masih ada lagi mentaliti pendatang. Nah, apa itu mentaliti pendatang? Mentaliti pendatang itu ialah mereka yang ingin mengekalkan dan menghidupkan budaya dan bahasa mereka. Rishi Sunak, dia tak berminat untuk menghidupkan budaya dan bahasa, dia Punjabi, bukan macam bahasa Punjabi atau bahasa-bahasa Hindi. Dia bercakap Inggeris. Dia tidak mempersoalkan kedudukan bahasa Inggeris di England. Sama juga macam Kamala Harris tidak mempersoalkan bahasa Inggeris di Amerika Syarikat. Mereka tidak mempersoalkan institusi-institusi kenegaraan di Britain. Mereka tidak mempersoalkan institusi kenegaraan di Amerika Syarikat. Mereka tidak sinis terhadap nilai-nilai negara mereka di mana mereka hidup. Tetapi kaum-kaum di Malaysia, satu, mereka tidak membudayakan bahasa Melayu. Mereka tidak cakap bahasa Melayu. Ini bukan, kita bukan bermaksud asimilasi. Memang betul dasar Malaysia adalah integrasi, bukan asimilasi. Yang ditanya oleh itu ialah integrasi, betul. Tetapi jawapan Tun mungkin tidak jelas. Sebenarnya, apa yang menjadi masalah ialah kalau puak-puak ini bercakap bahasa Melayu, tidak mempersoalkan langsung macam Rishi Sunak dan Kamala Harris, tidak mempersoalkan langsung prinsip-prinsip perlembagaan, kenegaraan, orang Melayu boleh terima. Tapi ini masalahnya. Mentaliti pendatang yang mahukan sekolah mereka sendiri, yang mahukan bahasa mereka sendiri, yang membenci bahasa kebangsaan. Rishi Sunak tidak mempersoalkan kenapa tidak diadakan sekolah-sekolah menawarkan bahasa Hindi atau bahasa Punjabi. Jadi di sini apabila kita cakap begitu, kita hendaklah tegas. Ini soal masalah kita adalah masalah mentaliti pendatang. Mereka yang ada di England, ada di Amerika Syarikat, orang India ataupun China ataupun lain-lain yang datang, yang bermasautin, migrate di Amerika Syarikat dan Indonesia, tidak mempunyai mentaliti pendatang. Ini satu benda yang kita kena pasti di kalangan orang India dan China dan lain-lain di Malaysia. Kita bukan nak asimilasi, kita nak integrasi. Kalau nak asimilasi, tak apalah, tidaklah masalah. Maksudnya di sini, asimilasi pun telah berlaku di Malaysia, di Kepulauan Melayu. Terutama sekali mereka yang datang daripada India, Arab dan juga dari negeri China.
apa di Kelantan dan Terengganu. Dan ini juga apa tidak bermaksud mereka menjadi Islam, tapi kalau tengok orang Kelantan dan Terengganu, mereka mengamalkan budaya tempatan, dicakap masa tempatan. Apa yang berlaku di Malaysia ialah di kalangan puak-puak bukan Melayu ini ialah satu mencari satu sikap yang menentang secara sistematis usaha-usaha integrasi nasional. Nah, ini yang orang Melayu lihat dan ini yang orang Melayu menentang. Jadi apabila penemuan Ramah tadi bertanya Tun dengan itu, dia salah. Tersasar. Kefahaman India, kefahaman stesen televisyen India yang tersasar. Dia tidak faham keadaan di Malaysia dan mungkin dia tidak faham keadaan di England dan di Amerika Syarikat. Ini yang saya lihat dan ini perlu dijelaskan kepada penduduk Malaysia dan kepada penduduk bukan Melayu di Malaysia. Apakah salah kita menggunakan istilah mentaliti pendatang itu untuk menjelaskan keadaan sekarang? Sebab mereka tidak menerima kalau boleh perlembagaan pun mereka nak ubah. Apakah Rishi Sunak nak mengubah perlembagaan atau peraturan parlimen di Britain? Atau Kamala Harris nak mengubah perlembagaan lembaga syarikat? Ini orang macam DAP dan lain-lain mesti tanya. Kita mesti tanya mereka hal ini.